berat. Ah, makan terus, makan terus, makan terus. Alhamdulillahirabbil alamin. Cari belut, guys. Ini dia, guys, cari belut. Dia makan lagi, guys. Udah berat, guys. Udah berat. Ah. Ah, makan terus, makan terus, makan terus. Makan terus, makan. Jangan lepaskan lagi, jangan lepaskan. Masih lepas-lepas, guys. Bismillah. Makan belut, makan belut, makan belut. Makan belut, makan belut. Makan terus, makan terus, makan terus. Hajar terus. Apa tunggu-tunggu, hajar terus saja, tarik terus, tarik, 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 tarik. Tarik terus, tarik, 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 tarik. Gak jago ini belutnya. Gak jago belutnya ini. Makan terus. Makan kau suruh-suruh. Tarik terus, tarik terus, ke bawah terus. Ke bawah terus, ke bawah terus. Ikat terus, ikat, ikat, ikat. Ya Allah. Kena belut kayaknya ini, guys. Kan? Wow, wow, lincah kali, guys. Lincah kali dia. Sini. Lincah kali dia, guys. Lincah kali dia, ternyata ya. Makalin gua aja.